Kita ke perkembangan sukan, dimulakan dengan isukan FIFA 2021. Games Bond sedang bekerjasama dengan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM bagi menubuhkan pasukan rasmi kebangsaan FIFA 21. Jelas pengarah urusan Games Bond, Fazli Razak, pasukan rasmi ini ditubuhkan bagi mengharungi kempen E-Piala Negara FIFA dan E-Piala Dunia FIFA yang dijadual berlangsung tahun depan. Bagi melayakkan negara mempunyai wakil dalam kejohanan anjuran EA Sports, pihaknya akan bekerjasama dengan Liga Bola Sepak Malaysia MFL bagi menganjurkan E-Liga Kebangsaan. E-Liga Kebangsaan merupakan salah satu syarat yang ditetapkan oleh EA Sports untuk melayakkan mana-mana negara menyertai E-Piala Negara FIFA dan E-Piala Dunia FIFA. Kita masih dalam perbincangan bersama pihak FAM dan saya percaya pada awal tahun hadapan kita akan buat pengumuman untuk komuniti FIFA di Malaysia menikmati ataupun mempunyai hala tuju yang mana diorang boleh bermain di pasukan kebangsaan yang rasmi di bawah FAM dan akhirnya dapat membantu mereka bertanding di kejohanan antarabangsa iaitu FIFA E-Nation Cup dan juga FIFA E-World Cup. Dalam pada itu, Fazli memaklumkan Games Bond telah dilantik sebagai wakil rasmi tunggal EA Sports di Asia Tenggara baru-baru ini. Selepas ini, perkembangan komuniti FIFA 21 dapat dibangunkan dengan lebih pesat apabila mendapat keutamaan daripada pihak EA Sports.